Tutup pintu. Lock. Set. Set tekan dua-dua. Bagi sampai dia berkelip. Okay. Lock. Unlock. Nah, buka satu pintu. Pintu belakang pun boleh buka tak? Pintu belakang tak boleh buka. Tekan lagi, unlock sekali lagi. Okay, baru pintu belakang boleh buka. Ni satu features. Lepas tu tutup balik. Lock. Set balik. Dia kena hold betul-betul. Lock, lock. Tekan, tekan sampai sampai lock dia kena sama rata. Sampai benda tu berkelip. Okay, sekarang ni lock. Unlock. Semua empat-empat pintu boleh buka. Buka empat-empat pintu. Okay. Okay, dah.